Assalamualaikum and hi. So, dalam video ni kita teruskan lagi dengan mekanisme untuk reaction of benzene. So, in this video, I'm going to show you how to do the mechanism for Friedel-Crafts alkylation. Alright, and this video is for tertiary and secondary haloalkane. Right, apa yang dimaksudkan dengan Friedel-Crafts alkylation? By the way, make sure kalau awak nak tulis nama reaction ni, nama Friedel-Crafts ni mesti betul, ejaan dia mesti betul sebab ni kata nama khas, right? And then, kenapa nama dia Friedel-Crafts alkylation? Friedel-Crafts sebabnya Friedel-Crafts yang discover this reaction. But then alkylation means kita tambah masuk alkyl group dekat dalam awak punya benzene ring. Okay, so kalau tak tahu alkyl group tu adalah yang macam CH3 ke, CH2, CH3. Tak, awak tak boleh tak tahu. Awak kena tahu at this point. Dah banyak kali dah kita jumpa benda ni, okay? Right. So, macam mana reaction ni berlaku adalah, so the reaction occurs between benzene ring, of course, and also haloalkene. Haloalkene ni nama lain dia adalah alkyl halide. Okay, right. So kalau awak tengok dekat sini kita ada alkane, right? Ada alkane and tapi kita ada halogen dekat sini kan. So sebab tu nama dia adalah haloalkene ataupun alkyl halide. So Friedel-Crafts alkylation must happen between benzene and also a haloalkene or alkyl halide. Right. So dalam case ni kita punya haloalkane ni kita boleh divide dia kepada dua bahagian. So first one, kalau kita punya haloalkane tu adalah secondary and tertiary haloalkane, okay, electrophile yang kita akan hasilkan dalam first step ni adalah carbocation. Right, so macam mana nak tahu dia secondary atau tertiary haloalkane? Awak tengok je dekat carbon ni, carbon yang bonded to the chlorine ni, apa class of carbon dia. So dalam case yang kat sini ni, this carbon is bonded to 3 other carbons. So this is a tertiary haloalkane. And kalau awak ada lagi satu jenis yang secondary haloalkane, okay, so kalau awak nampak itu adalah awak punya reactant, so that means the first step here kita akan form carbocation, right? Yeah. Okay, so macam mana reaction ni berlaku adalah, so bila dia datang dalam, macam ni benzene react dengan haloalkane kan? Okay, jadi, kan kita ada hydrogen dekat atas benzene tu. Okay, so kat sini ada hydrogen, right? So apa yang hydrogen ni, apa yang haloalkane ni akan buat adalah, okay, dia akan substitute the hydrogen. Tapi dekat mana yang dia nak buat bond is, okay, so awak nampak kan dia ada, kat sini dia ada bond antara chlorine, carbon dan juga chlorine kan. Okay, so apa yang dia akan buat is, dia akan break bond dia dengan chlorine. Carbon tu akan break bond dia dengan chlorine. Lepas tu, carbon ni yang akan masuk buat bond dengan carbon dekat benzene ring ni. Jadi hydrogen nanti akan digantikan dengan Sekejap. Okay. Hydrogen nanti akan digantikan dengan this whole thing. Alkyl group lah. Sebab tu nama dia Friedel-Crafts alkylation. Okay. So, and then nanti bila hydrogen ni keluar, hydrogen ni ditendang keluar dan dia akan buat bond dengan HCl dan akan keluar sebagai side product which is HCl. Right. So, in this case, the product that you would get in this reaction is Gitu. Okay, so yang ni awak kena tengok. Bonding dia kat mana. So, yang akan buat bond dengan carbon dekat benzene ni adalah this carbon. Carbon yang kat tengah-tengah ni. Right? So, C and then CH3. Sebab carbon ni bonded to 3 CH3. CH3. Like that. Okay, lepas tu dia akan keluarkan side product dia which is HCl. Okay, so nanti kita tengoklah macam ni terhasilnya HCl ni. Okay? Okay, so for the first step which is the formation of carbocation, of course kita kena start dengan dia punya electrophile ni, which is in this case, this is apa-apa je lah ni, saya malas nak namakan, nanti awak namakan. Alright, so kita start dengan, okay, kita lukis balik apa bendanya yang kita ada tu. Okay, so the reason kenapa kita punya haloalkane ni boleh jadi electrophile sebabnya dekat sini kan dia ada bond between carbon dengan chlorine, so ada beza in electronegativity dekat situ. Okay, jadi dekat sini lah yang menyebabkan dia jadi electrophilic. So apa yang dia akan buat is this haloalkane akan react dengan AlCl3 of course
Okay, step dia lebih kurang sama je macam sebelum ni. Okay, and memandangkan in this compound, in this organic compound, in this haloalkene, Cl ni yang paling elektronegatif sekali. So, dia yang paling berkuasa. So, apa yang dia akan buat? Dia akan bagi elektron dia dekat Al. Dia akan attack Al. Sama juga macam case yang before ni. Okay, so, bila dia bagi, means dia akan form bond dengan Al kan? Okay, so awak akan dapatlah dia punya produk dekat sini. Okay, so pastikan antara Cl dan juga AlCl3 tu ada bond sebab tadi dia dah bagi elektron dia dekat Al. Okay, however, when this happen, dia menyebabkan Cl ni tadi, Cl yang dah donate elektron tu, dia punya lone pair tinggal 2 sahaja. Initially, dia ada 3 lone pair. Tapi dia dah guna satu lone pair dia untuk buat bond dengan Al. So, dia tinggal 2 lone pair sahaja. And then, apa charge yang akan ada on this Cl adalah positive charge sebab dia bagi elektron dia. And then, apa charge yang akan ada dekat atas Al? Dia adalah negative charge sebab dia terima elektron. Okay. However, adakah dah siap? Sebab kita punya aim tadi kita nak form carbocation ion. But then, this is not carbocation ion yet. This is called Lewis acid base complex ion ataupun complex ion lah kita panggil dia. Okay, so kita belum lagi tercapai cita-cita nak hasilkan carbocation ion. Yang ni baru macam dia punya intermediate sahaja. So sekarang kita kena hasilkan carbocation ion. Macam mana nak hasilkan adalah, okay, memandangkan tadi yang kita nak masukkan, yang kita nak substitute masuk dalam benzene adalah group ni sahaja. Okay, kita tak nak Cl ni. Kita nak yang start daripada carbon yang bonded to 3CH3 ni je. So, kalau awak tengok dekat sini, antara bond carbon dan juga Cl ni sekarang ada charge positif. Carbon pula, elektron dia cukup-cukup. Dia tak ada charge positif. So, apa yang dia akan buat is, dia donate elektron dia dekat Cl. Okay, so bila dia donate, menyebabkan dia tak cukup elektron kan. So, bila tak cukup elektron, dia punya charge akan jadi positive charge. So, kita dah, dekat situ dah terbentuknya carbocation ion. So, sekarang ni, the bond here, elektron yang antara carbon dengan Cl tu, kita bagi elektron tu dekat Cl. Okay, so awak akan dapatlah awak punya produk, which is carbocation ion yang kita nak tu. Okay, benda ni nampak macam banyak benda sikit. Okay, macam tu. Plus, awak punya produk adalah AlCl4-. Ini sama macam sebelum ni. Mesti ada minus dekat atas Al. Okay. So, that's your carbocation ion yang terhasil daripada the first step. So, this is it. Yang ni. Okay. Make sure ada ada charge positif dekat atas carbon. Okay. So, this is carbocation ion. And remember, yang ni hanya, this only applies for secondary dengan tertiary haloalkene sahaja. Kalau primary, kejap lagi kita tengok apa yang akan terbentuk. Okay. Moving on to the next step, which is formation of arenium ion. Macam saya pernah bagi tahu sebelum ni, second step and the third step will be quite the same for all mechanism. Okay, so step yang kedua, of course, kita akan form arenium ion. Cuma yang berbezanya adalah siapa kita punya electrophile tu yang berbeza. So in this case, electrophile kita adalah carbocation ion. But then the process still the same. Benzene ring yang akan donate elektron dekat carbocation ion. Jadi, dalam step ni, masih lagi guna yang sama. Dia akan donate elektron dia dekat carbon yang ada charge positif tu. So, bila dia donate, means dia akan form bond dengan the whole thing yang ada dekat sini lah. Okay, dia akan form bond dengan the whole thing. Right? Okay, so ini adalah produk yang awak akan dapat. So, this, tadi double bond antara dua carbon ni. Right, sekarang, so, one of the carbons dah ambil CH3, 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 dah tak ada lagi positive charge sebab kita dah bagi elektron dekat this carbon. But then what happens to this other carbon here? Disebabkan tadi dia ada double bond, but then sekarang dah tak ada double bond and dia tak dapat carbon yang kat sini ni. So dia akan jadi positive charge. Okay. And since this is a resonance structure, sebab dia arenium ion, so kita kena buat perpindahan elektron. Right, so saya harap awak dah dapat the drill dah dekat sini. Jadi carbon ni akan pindahkan elektron dia pergi sebelah tu. Okay, menyebabkan this is the product. Inilah produk dia. Right. So akan ada positive charge pula dekat sini.
And then next step dia adalah this double bond akan bagi elektron dia dekat sebelah. Okay, so producing this rhenium ion. Okay, and please remember yang lambang yang nak menunjukkan diorang tu resonance structures adalah ni, double headed arrow ni. Okay, dia mesti ada kat macam tu lah, arrow yang macam tu nak menunjukkan diorang ni sama je sebenarnya, cuma kita dah pindah-pindahkan dia punya elektron. Okay, so that's the second step of this mechanism. Right, and then this last step, which is loss of H+, I think you know already. Okay, so kita pilih satu structure of rhenium ion, which is the first one. Always choose the first one sebab ni je sebenarnya yang boleh pakai dalam reaction. Yang lain ni kalau awak nak try, awak boleh try buat reaction, tapi dia susah sikit. Okay, so untuk yang ni kita gunakan this rhenium ion, and also of course kita akan pakai balik AlCl4- yang kita dapat daripada first step ni tadi, sebab kita nak kembalikan dia dalam bentuk AlCl3. Okay, so in this case Al je yang ada charge negatif, orang lain semua positif, so dia je yang akan boleh attack. Okay, but siapa yang dia nak attack tu adalah dia akan pulangkan elektron dia dekat Cl. Okay, so bila dia pulangkan elektron dekat Cl, Cl pula lebih elektron. So, Cl ni pula dia akan ambil hidrogen yang ada dekat situ, sebab kita memang nak tendang keluar hidrogen tu. And then what happens to the electron between carbon dengan hidrogen? Yang ni kat sini dia akan bagi masuk dalam, so that boleh form double bond antara those two carbons. Okay, so when you have 3 steps means you ada 3 product. So the products that you will get from this reaction adalah from this step adalah okay, so this is the main product that we're looking for, which is the alkyl benzene, plus dengan dia punya side product HCl, plus kita kembalikan semula AlCl3 dalam bentuk asal dia, like that. So this is the mechanism for Friedel-Crafts alkylation, but only applies for tertiary and secondary haloalkene, untuk yang first step carbocation ni. Okay? Okay, so sekarang saya nak tunjuk pula Friedel-Crafts alkylation untuk primary haloalkene. So tadi kita dah bincang pasal secondary and tertiary haloalkene, but then now we want to talk about primary haloalkene. Sebab apa? Sebab dekat first step dia akan berbeza sikit. Okay, but before that, let's tulis dulu dia punya reaction equation. Okay, so as you should know, kita ada CH3, CH2, Cl. So dia akan break dekat bahagian Cl tu, dipisahkan dekat situ. And then this carbon yang bonded to Cl ni lah tadi yang akan masuk dekat dalam benzene ring. Okay, so produk yang awak akan dapat is something like this. Okay, CH2, CH3 plus side product awak akan dapat HCl. Okay. Okay, so kita terus masuk the first step of the reaction. So this is where this mechanism differs from the previous mechanism. So previous mechanism untuk secondary dengan tertiary haloalkene, the first step will be formation of carbocation, where dekat atas carbon tu ada charge positif, kita pisahkan terus. But then dalam case ni kita tak boleh nak form carbocation. Okay, so kita hanya akan form Lewis acid base complex sahaja. Macam ni nak buat tu? Of course, kita akan reactkan CH3, CH2. Okay, saya buat bond antara Cl macam tu supaya nampak sikit. Okay, plus dengan AlCl3 of course. Okay, lepas tu macam nak buat reaction, Cl je sekarang yang ada macam elektron yang cukup. So, dia bagi elektron dia dekat Cl. So, bila dia bagi, means dia akan form bond dengan Cl. So, awak akan dapat CH3, CH2, Cl, AlCl3. Okay, so dekat atas Cl sekarang tinggal 2 je lone pair, sebab tadi dia dah donate satu lone pair dia dekat Al, and then dia akan ada charge positif. Saya bagi colour merah lah. Okay, and then dekat Al tu ada charge negatif macam tu. So sampai sini je step dia. Ini yang kita panggil sebagai Lewis acid base complex. Okay, so kenapa acid base complex? Sebabnya dia ada part yang positif ni dia adalah macam acidic part, dia negatif ni adalah macam dia punya basic part lah. Okay, so kenapa kalau macam yang sebelum ni kan, mekanisme yang melibatkan secondary dengan tertiary haloalkene, dia boleh je pecahkan, keluarkan carbon ni sebagai carbocation.
Okay, jadi carbocation dekat bawah ni. Tapi kenapa bila primary, dia tak boleh? Dia hanya boleh sampai Lewis acid base complex sahaja. And that is because memandangkan primary haloalkene ni, dia tak banyak alkyl group yang bonded to this carbon tau, yang ada bond dengan Cl ni. Okay, this carbon, dia ni primary. So, dia tak banyak alkyl group, dia tak banyak support system. So, bila tak banyak support system tu, dia macam tak cukup kuat untuk donate elektron dia dekat Cl. So, sebab tu dia tak boleh nak form carbocation. Dia hanya akan stop sampai Lewis acid base complex sahaja. Okay? But you have to remember this lah. Sebab selalunya dalam mekanisme memang inilah yang korang terlupa. Korang macam assume semua akan buat carbocation. Tapi tak. Kalau dia bagi dekat awak primary, that means you have to stop the first step here. Kalau dia bagi dekat awak secondary dengan tertiary, awak boleh sambung. Awak boleh sambung first step tu. Okay, dia dah hasilkan this acid base complex. Barulah carbon ni boleh tendang Cl tu. Kalau dia secondary dengan tertiary. Okay. So, yeah. So, that's the first step of Friedel-Crafts alkylation untuk primary haloalkene. Right, and then untuk the second step, you know the drill already. Kita reactkan kita punya benzene dengan Lewis acid base complex yang terhasil daripada first step tadi. So basically dekat second step ni, awak akan reactkan benzene dengan anything that is formed from your first step mechanism. Okay, so in this case, of course, awak tengok kita ada benzene ring, dia electron rich. Lepas tu kat belah sini, awak tengok kita ada Cl yang ada positive charge. So, benzene ring lah yang akan attack dia. Okay. So, macam ni nak buat adalah, okay, awak tahu kan, carbon yang dekat benzene ring ni, okay, so dia akan buat bond dengan carbon yang dekat haloalkene. So, in this case, dia akan buat bond dengan carbon yang ni. Awak jangan confuse. Awak jangan buat bond dengan carbon yang ni pula. Awak kena tengok carbon mana yang bonded to halogen, carbon tu lah yang akan bonded to the benzene ring. Okay. So, apa yang benzene ring akan buat, instead of dia attack Cl, tapi instead of dia attack Cl, dia akan attack this carbon yang dia nak tu. Okay. Jadi, awak buat je lah. Daripada double bond ni, dia akan attack this carbon. So, bila dia attack, means dia akan buat bond dengan the carbon kan. But then, what happens to this electron between carbon dengan chlorine? So, awak nampak chlorine ni dia bercharge positif kan. Jadi, dia akan bagi elektron dia dekat that chlorine. So, yang ni bagi dekat chlorine. Okay, so dia akan keluar sebagai arenium ion, this resonance structure of course. So awak tengok dekat sini, ini adalah yang kita dapat first arenium ion. So this carbon dapat CH2CH3 group tadi. Hidrogen ni memang ada tau. Awak jangan pula tertanya-tanya, kenapa tiba-tiba ada hidrogen dekat atas ni tak ada hidrogen? Sebenarnya dekat atas pun ada hidrogen, cuma saya tak tulis lah. Okay, so dekat sini, yeah, so this carbon dapat CH2CH3 menyebabkan this other carbon jadi positive charge. And then awak lukislah dia punya resonance structure. Make sure ada arrow. Okay, so awak tunjuk perpindahan elektron tu untuk resonance structure. So, yang first ni dia akan pergi sebelah sini, producing this. Okay, and then the second one tu, yang ni akan bagi elektron dia kat sini untuk hasilkan yang ni. Okay, and then jangan lupa kita ada hasilkan lagi satu produk which is AlCl4-. Mana datangnya? Sebab kat sini ni. Kita bagi tadi kan. Elektron ni bagi kat sini. So dapatlah AlCl ada 4. Lepas tu ada minus dekat atas Al. Right? So itulah produk yang kita hasilkan. Minus. Right? So that's the second step of this reaction. And moving on to the last step of the mechanism, loss of H+. Saya rasa awak macam dah bosan dah. Tapi saya harap awak dapat tangkap benda ni. Okay, so of course kita akan ambil the first structure of arenium ion and reactkan dia dengan AlCl4- sebab dia je yang tinggal untuk tolong reaction tu. And also sebab kita nak pulangkan dia dalam bentuk asal dia which is AlCl3. Okay, so you know the drill already. So Al akan bagi elektron dekat Cl. Okay, so Cl akan ambil hydrogen and then elektron antara carbon dengan hydrogen kat sini akan masuk untuk buat double bond dekat tengah-tengah tu. So when you have 3 product means you will get, when you have 3 arrows mean you can get 3 products. So this is the main product that we want which is alkyl benzene. So awak tengok CH2CH3 dah masuk dekat this benzene plus HCl is the side product plus AlCl3 your Lewis acid. Kita kena kembalikan dalam bentuk asal. So that's how you write the mechanism for Friedel-Crafts alkylation for
primary haloalkene.